Hai korang, ini kisah pelik tentang penjara zaman pertengahan. Tiga, lokasi menyeramkan. Tidak seperti penjara pada hari ini, biasanya dorang ada kompleks dorang sendiri. Kat Eropah, kadang-kadang penjara tu terletak ke ruang bawah tanah rumah orang, kat menara bandar dan juga basement istana. Memang saja dorang ni bangunkan kat tempat sebegitu sebab kat situ biasanya ia dikenali sebagai tempat yang gelap, kotor dan juga berkulat. Banyak kali juga benduan akan diletakkan dalam kedudukan aneh, diratai ke dinding atau dibiar kat dalam lubang. Bagi sami yang tak taat pula, dorang akan diletakkan dekat penjara biara. Dorang akan dibiar kat situ kalau tak hormat dengan sami senior. Kena hormat mah, orang dajah satu kena hormat orang dajah tua, baru ngampunya dua penyeksaan. Mesti korang terfikir, banduan-banduan zaman ni mesti kena seksa teruk punya kan? Ha pandai. Dorang akan menyeksa banduan kalau dorang nak dapatkan pengakuan dari si banduan tu. Betul juga kan? Kalau tak seksa, mana mau ngaku mah? Orang dulu-dulu dorang guna kerusi penyeksaan tau. Kerusi tu dipanggil Judas Cradle atau Judas Chair. Si banduan ni akan habiskan masa berjam-jam. Bahkan sampai berhari-hari dekat kerusi segitiga tu. Dorang akan digantung dengan tali dan berat badan dorang perlahan-lahan akan memaksa dorang turun dekat kerusi tajam tu dan benda tu akan menusuk badan dorang. Bagi banduan yang disyaki melakukan ajaran sesat pula, pergelangan kaki dan tangan dorang akan diikat dengan tali dan akan ditarik oleh penjaga sehinggalah sendi dorang terkeher. Satu, makanan. Sebelum abad ke-19, banduan di Britain ni akan bayar makanan dorang sendiri ataupun bayar keistimewaan untuk gunakan dapur untuk masak makanan dorang sendiri. Inilah yang menjadi sumber pendapatan bagi pengawal penjara ke sana. Kalau nak makan tu, harga pula berdasarkan pangkat si banduan dan tempat di mana makanan tu dihidangkan. Golongan bangsawan akan dikenakan harga yang lebih tinggi dari rakyat biasa dan kedudukan seseorang juga mempengaruhi layanan pengawal pengawal penjara tu dekat setiap bendoan. Ada wang, abang sayang ma itu pun tak tahu ke? Kan? Ha, makanan pula dari yang paling berhasiat hinggalah makan roti saja. Ada juga bantuan ni yang menerima makanan dari badan amal, keluarga dan juga rakan dorang tahu. Manakala, pengawal penjara pula tak wajib pun sediakan makanan untuk para bendoan yang tak bayar apa-apa. Mau makan mesti kena bayar mah. Ya ada bayar, I pun tak mau tengok muka you. Ha, kejam sekali kan. Terliulah member sebelah tengok seorang melata. Banuhan yang tak nak mengaku salah pula, akan disuruh diet dengan memberi roti yang diperbuat daripada dedak atau bali. Serta air minum. Ada juga yang tak berapa-apa ke situ. Memang kebulu lah jawabnya.